Chaval, no, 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 no. Aziz. Ya ilah Allah dah Aziz kalau dipanggil. Kawas. Ay, nene. Sawa. No, no. Apa nama eh? Batu eh? Eh, hey, kena orang. Asyik, asyik. Kawan gimana ni? Ha? Okey. Seronok. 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 Jom balik. Balik. Tak nak. Kenapa tak nak balik? Jom balik. Kawan. Jom balik. Jomlah. Ha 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 ha, habis dah tangan. Eh, basuh tangan. Okay, dah naik. Naik. Dah, jom balik. Jom balik. Jom balik. Jom balik, jom. Bye, mama nak balik.
pasir. Seronok ke? Best. Kamu baling? Ya. Awal. Ya. Hey, dah jom balik jom. Awal. Awal. Tak nak balik ke? Ha? Wei. Awal, tak nak balik. Awal. Tak balik. Bye. Balik jom. Dah malam. Awal.